Firasat seorang suami buat isterinya. Demikianlah kata Datin Seri Umi Aida ketika berkongsikan video dan beberapa keping foto sempena majlis kesyukuran buat Heliza Helmi dan suami beliau. Difahamkan majlis tersebut merupakan majlis kejutan dari Datin Umi Aida sempena meraikan sahabat beliau Nur Khiriah sempena khatam Al-Quran sekaligus meraikan Datin Seri Heliza. Bila tengok video, memang terkejut betul Datin Seri Heliza bila tengok persiapan yang dibuat oleh Datin Seri Umi. Sampai terbeliak mata bulat beliau tu tau. Dalam video yang sama, Heliza turut memaklumkan bahawa beliau hanya memakai baju yang sederhana dan tanpa crown. Kita pula pakai simple-simple, crown pun tak ada ni ha. Dalam video yang lain, Datuk Sri Mahathir dilihat mengeluarkan crown atau mahkota dari beg beliau dan meletakkannya di atas kepala isteri tercinta. Itu yang membuatkan Datin Umi memaknai video tersebut dengan caption itu. Memang lain macam betul pengantin baru ni kan? Apapun, didoakan semoga beliau akan sentiasa bahagia.